وَقَدْ جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم فإن تولوا فكل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang saya hormati, saya kasihi Tuan Pengerusi Surau Timbalan Pengerusi Tuan Imam, Tuan Bilal Barisan Ahli Jatan Kuasa Muslimin dan Muslimat sekalian Semoga Allah memandang wajah-wajah kita ini Dengan penuh rahmat dan kasih sayangnya Semoga Allah sentiasa mengampuni dosa-dosa kita Dosa-dosa besar, dosa-dosa kecil atas ketelanjuran, kerosakan dan juga kezaliman yang telah kita lakukan sendiri di muka bumi ini. Semoga Allah permudahkan urusan kita di dunia dan di akhirat, mahu pun di alam barzah Semoga Allah melembutkan hati-hati kita ini untuk agamanya. Semoga Allah merezekikan kita di hujung hayat kita nanti lidah kita dapat menyebut dapat mengucap kalimah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Semoga Allah permudahkan urusan kematian kita semoga kita ini semua mati dalam husnul khatimah amin amin wal alamin Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat solat isyak berjemaah dan kita lihat juga sekejap aja masa berlalu Kita dah masuk malam ke 24 Ramadan Dalam keadaan waktu semakin lama semakin singkat Semakin cepat Pertepatanlah apa yang Nabi sebutkan dalam sabdanya Daripada Anas bin Malik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Tidak akan terjadinya hari kiamat itu Bila mana kamu merasakan waktu itu semakin singkat Semakin pendek Bila mana kamu merasakan setahun itu seperti sebulan sebulan itu seperti seminggu seminggu itu seperti sehari dan sehari itu seperti satu jam eh? <tuh> satu jam itu seperti satu kilatan api yang amat cepat hadis riwayat tirmizi hadis sahih bila mana kita melihat kita mendengar hadis ini, inilah apa yang Nabi sebutkan lebih 1400 tahun lama yang dalam keadaan bagaimana petingkat bagaimana kita nak meningkatkan amalan-amalan kita kita nak mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala bukan setakat yang kita lihat hadis ini menunjukkan waktu semakin sekat yang menunjukkan ia tanda-tanda kecil kiamat. Nah, tak terasa pun kita berada di bulan Ramadan ni sebulan ni seperti seminggu. Nah, dalam keadaan beginilah di mana kita meletakkan Allah Subhanahu Wa Taala dalam pada masa kita kita ini juga akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, para jemaah sekalian, itulah yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila mana dikatakan eh, Umar bin Al-Khattab menuturkan bahawa pernah ditanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapakah orang mukmin yang paling cerdik? Baginda menjawab iaitu orang yang paling banyak mengingati kematian dan yang paling baik persiapan yang menghadapi masa-masa setelahnya. Mereka lah orang-orang yang paling cerdik yang sentiasa bersiap sedia dengan persiapan untuk kematiannya iaitu yang kita lihat dalam inti pati hadis ini bila mana yang dikatakan persiapan menghadapi masa-masa setelahnya persiapan setelah bila mana pencabutan nyawa oleh malaikat ma maut akan kita hadapi akan kita menemui dua malaikat ma pula iaitu mungkar dan nakir bila mana disebutkan dalam keadaan setiap daripada kita semua ini akan merasai kematian eh dalam nabi nabi sendiri ingatkan kepada kita eh, manusia yang cerdik manusia yang sentiasa mengingatkan kematian persiapannya nah Begitu juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai pencipta kita pun mengingatkan kepada kita dalam surah Al Imran ayat 185, kullu nafsin za'iqatul maut, setiap jiwa yang hidup itu pasti merasai kematian. Begitu juga dalam surah Qaf ayat 19, Allah sendiri ingatkan kepada kita, yang marhumnya datanglah sakaratul maut itu dengan sebenar-benarnya. Ini semua adalah peringatan buat kita daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pencipta kita ini. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekasih Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan dalam keadaan perlunya ada persiapan untuk kematian kita. Dan bila mana disebutkan persiapan, bagaimana persiapan kita untuk kematian kita para jemaah sekalian? Dari segi amalan kita, perbuatan kita, ibadah kita. Nah, ini pun segi amalan kita ni di pun dari segi persiapan kita kita solat berjemaah kita bertungkus lumus eh kita tergesa-gesa datang untuk bersoalan solat berjemaah di surau ini ini pun salah satu persiapan buat kita bahkan kita sentiasa lidah kita sentiasa dibasahi dengan zikrullah itu juga salah satu persiapan untuk kematian kita nak nak penyebutan atau pengucapan la ilaha illallah Kenapa saya katakan begitu? dari awalan kehidupan kita yang disebutkan kita ini lahir di muka bumi ini diperdengarkan kalimah la ilaha illallah dan di penghujungnya kita akan menyebut kalimah ini la ilaha illallah ketahuilah para jemaah sekalian sewaktu kita mengalami ataupun berlakunya sakaratul maut kepada kita nah datangnya malaikat maut akan merobek-robek seluruh tubuh badan kita ini. Ha, kita yang hidup ni tak nampak lah. Orang yang mati tu merasai dan nampak dalam keadaan yang disebutkan awalan ataupun uh, dikatakan buat kali pertama hijab kita akan dibuka bila mana sakaratul maut tiba buat kita. Kita akan nampak roh kita keluar daripada jasad. Kita akan nampak wajah ma'alaikat maut. Ma ha, itu pun mengikut amalan-amalan kita. Kalau kita ini orang yang beriman, malaikat maut akan berdamping dengan kita dalam wajah yang berseri, bercahaya serba putih. Kalau kita ini orang jahat, orang kafir, eh, orang yang melakukan syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, orang munafik, sudah pasti malaikat maut datang dalam keadaan wajah yang mengerikan ataupun yang menakutkan serba hitam. Bila mana disebutkan tadi oi, Malaikat maut akan merobek-robek Suruh tubuh badan kita Dia mencari kalimah La ilaha illallah dia merobek hati kita dia tidak menemui kalimah itu tetapi di akhirnya dia menemui kalimah la ilaha illallah itu di bawah lidah kita dalam mana yang disebutkan sesiapa yang mengucap di hujung hayatnya kalimah la ilaha illallah syurgalah buat mereka syurgalah buat kita para jemaah sekalian suka saya ingatkan sebelum kematian kita ini ada peringatan-peringatan yang diberikan buat kita agar kita ini berjaga-jaga dengan kematian. Walaupun walaupun Allah Subhanahu Wa Taala merahsiakan kematian buat kita. Betul. Kematian dan hari akhirat itu dirahsiakan buat kita. Nak menunjukkan sejauh mana usaha-usaha kita untuk menghadapinya. Nah, kita ketepikan dulu hari akhirat. Apa yang saya nak sebutkan kematian ini. Allah merahsiakan ini kematian kita ini Sengaja Allah merasakan kematian kita Nak menunjuk, nak, nak melihat Sejauh mana usaha-usaha kita Untuk menghadapi kematian Persiapan kita untuk menghadapi kematian Kalaulah eh, Kematian kita ini seperti mana Ada eh, seperti mana tarikh lahir Ada seperti mana tarikh lahir kita itu Adanya di dalam surat beranak Sijil beranak kita Atas tu Tarikh lahir kita, betul? Tiba-tiba eh, bawah tu ada tarikh kematian Nah, Nas apa yang berlaku sekarang? Apa yang berlaku sekarang? Surau kita ni penuh para jemaah sekalian. Masjid kita penuh sebab masing-masing dah tahu ah, tarikh kematian masing-masing. Saya tengah kuliah ni masing-masing berbisik dengan sahabat sebelah. Kau mati bila? Aku mati esok. Ha, 24. Kau pula mati bila? Aku mati 31. Ah, oh, tak dapat raya lah pula. Engkau pula mati bila? Aku mati 1 April. Ah, raya kedua, dapatlah satu hari raya. Masing-masing ha, takut mengigil. Saya pun sama. Tetapi disebabkan Allah merahsiakan kematian kita, apa yang berlaku? Manusia semakin hanyut, seolah-olah, apa dia? Dia hidup selama-lamanya. Wahal, sebelum kematian kita, sudah diberi peringatan buat kita. Al-Qurtubi menuturkan di dalam sebuah hadis, Sebahagian nabi pernah bertanya kepada malaikat ma maut, "Apakah utusan-utusan yang kau berikan kepada manusia agar manusia ini berhati-hati dengan engkau?" Jawab malaikat maut, "Demi Allah, banyaknya utusan ataupun peringatan yang aku berikan kepada manusia agar manusia ini berhati-hati dengan aku. Yang pertama kata malaikat ma maut, penyakit. Kedua, uban. Ketiga, usia tua. Keempat, pendengaran. Dan kelima, penglihatan. Kelima-lima ini ada pada diri kita sekarang, para jemaah sekalian. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu SWT. Ada pada diri saya juga. Yang pertama, kita lihat penyakit. Semua daripada kita ini termasuk saya adanya penyakit kencing manis darah tinggi jantung gout dan sebagainya sakit lutut dan sebagainya ini menunjukkan dalam keadaan penyakit itu sebagai satu asbab kematian buat kita dan ia juga menunjukkan peringatan buat kita supaya kita bersiap sedia dengan kematian persiapan buat kita supaya kita tahu bahawasanya inilah peringatan buat kita dengan kerana penyakit ini bahkan ataupun yang disebutkan demam biasa pun menjadi sebuah asbab kematian kita nah yang kedua yang disebutkan oleh malaikat Ma mat apa dia uban kita lihat pada diri kita ni eh Bulu-bulu yang ada pada jasad kita ini Rambut kita, misai kita, janggut kita Dan segala-galanya Sedikit demi sedikit bertukar berwarna putih Yang disebutkan uban Nah Dan bertepatanlah apa yang disebutkan oleh Malaikat Maut Yang ketiga, usia tua Bila mana usia kita semakin lama, semakin lanjut Semakin uzur, semakin tua perubahan yang berlaku kepada kita sedikit demi sedikit daripada kulit kita yang tegang semakin lama semakin berkendur berkendur ha, eh kedut nah dalam keadaan rambut kita yang saya sebutkan tadi yang disebutkan oleh malaikat buat yang kedua semakin memutih nah Daripada kita ni yang bertenaga Di dalam usia kita belasan tahun Kita ingat belasan tahun kita macam mana Macam anak-anak kita ni kan Di bangku suara rendah ni eh, Lompat sana, lompat sini Main bola sana Main sepak terakra Lipat sana, lipat sini Betul tak? Eh masuk sahaja Alam dua puluhan Sama seperti belasan tahun Sama seperti zaman kanak-kanak Boleh loncat sana, loncat sini Masuk sahaja alam tiga puluhan di pertengahan 30-an kadang-kadang bermula 35 kadang-kadang bermula 36 37 38 39 mulalah berlakunya keadaan kita banyaknya penyakit-penyakit yang hinggap pada diri kita nah adanya gout ah ha, kan eh tenaga kita semakin lemah betul adanya kencing manis darah tinggi berbagai-bagai lagi betul tak ini peringatan buat kita Supaya kita ini sentiasa mentingkatkan amalan kita untuk kita nak menghadapi kematian Nah, dalam keadaan masuk sahaja alam empat puluhan Penyakit yang ada pada tiga puluhan, di pertengahan tiga puluhan itu apa yang berlaku? Nah, sedikit ketara Tenaga kita pun semakin berkurangan Masuk sahaja alam lima puluhan Ada di kalangan kita bermulalah episod baru Apa episod barunya? Adanya temu janji setiap bulan di hospital di klinik kesihatan mahu pun temu janji di IJN 3 bulan sekali 6 bulan sekali tenaga kita semakin lama semakin lemah ini pun kadang-kadang kita lupa yang sesungguhnya peringatan daripada kita peringatan da untuk kita daripada Allah Subhanahu wa taala supaya kita bersiap dia dengan kematian kerana kita semua di dunia ini semua makhluk Allah ini tidak akan berkekalan fitnah akan mati termasuklah malaikat ma maut yang mencabut nyawa kita dialah hamba Allah yang terakhir sekali mencabut nyawanya sendiri bila mana Allah katakan kepada cabutlah nyawa engkau dikatakan dalam satu riwayat jikalau manusia ada di bumi ini lagi mendengar jeritan sakitnya teriaknya malaikat ma ma mencabut nyawanya sudah pasti manusia semua akan mati Nah, itulah dia para jemaah sekalian dan begitu juga yang keempat dan kelima kita lihat pendengaran dan penglihatan kita bagaimana Se eh, sedikit demi sedikit berkurangan betul penglihatan kita semakin lama semakin kamu Nah, apa yang disebutkan sebelum kita kembali kepada Allah Taala, nikmat nikmat pendengaran nikmat nikmat penglihatan sedikit demi sedikit Allah tarik para jemaah sekalian dan inilah yang disebutkan oleh malaikat maut sekiranya engkau mengetahui hal itu tetapi engkau tidak mahu bertaubat ketika aku mencabut nyawa engkau engkau bersatu kita aku akan menyuruh tiada siapa yang memberi peringatan terakhir melainkan aku yang memberikan peringatan terakhir bertepatanlah juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam membuatkan kita sedar dalam keadaan ada di kalangan kita umurnya panjang 60 70 80 sehinggalah ada 100 tahun para jemaah sekalian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah memberikan peringatan kepada seseorang yang ajalnya ditunda sehingga 60 tahun hadis riwayat al-Bukhari bila mana kita amati hadis ini, inti pati hadis ini mak, nak menunjukkan dalam keadaan Allah memberikan umur yang panjang kepada kita ini manusia sehingga 60 tahun ataupun lebih daripada itu sebagai peringatan buat kita sebagai kita ini berjaga-jaga dengan kematian kita mempertingkatkan lagi amalan kita. Bukan kita semakin lama semakin hanyut. Para jemaah selain, lihatlah umat akhir zaman sekarang Bagaimana? Dulu kita risaukan anak-anak muda kita Betul tak? Dengan hiburan sana sini Betul tak? Sekarang ni bukan setakat anak muda Daripada orang muda, remaja sehinggalah usia tua Dengan adanya pertandingan nyanyian lah, apalah Betul para jemaah sekalian Saya lihat Eh, saya ni ada Facebook juga Eh kadang-kadang tu ada masa lapang sikit tu saya scroll-scroll lah sebab suka baca surat khabar. Sekarang kita tak boleh surat khabar dalam handphone dah ada. Eh terkeluarlah buka aje Facebook terpaparlah di di wall ni ada satu pertandingan sebelum ni. Ha, tak perlulah saya sebut mungkin dah tahu dah. Tengok-tengok apa benda ni kan. Eh peserta tu warga emas. Maaf saya katakan siapa yang ada di sini warga emas. Ini nak peringatan kepada kita. Eh penonton semuanya di kalangan dikatakan sebahagian semua warga emas semuanya berdiri berjoget-joget berpusing-pusing tangan. Nah, dalam usia yang lanjut itu dalam lingkungan 50, 60 sepatutnya dia semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ajal itu bila-bila masa begitu juga dalam keadaan orang yang masih muda, anak-anak muda jangan ingat, waktu muda ini dalam belasan tahun ke, dua puluhan ke aa, seronoklah usia masih panjang lagi Eh bila-bila masa saja, nanti dah umur, baulah kita pergi surau baulah kita pergi masjid, bertobat tidak, bila-bila masa saja Allah akan menjemput kita dan ketahuilah sebelum saya mengakhiri tazkirah ini alam barzah itu ia juga boleh menjadikan awalan kebahagiaan buat kita dan begitu juga boleh menjadikan awalan kesensaraan buat kita yang dikatakan awalan pembalasan nah saya tak sebutkan dalam tajuk tazkirah pada malam ni peningkatan amalan betul tak untuk menghadap kematian apa tajuknya kan eh? tapi saya jelaskan di sini untuk kita ingatkan tentang kematian kita nasyihih automatik kita dah tahu dah Aku semakin lama semakin dekat dengan kematian, sudah pasti apa yang aku laku, perlu lakukan? Apa yang perlu kita lakukan? Makinlah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang sebelum ni tak cukup lima waktu, cukupkan lima waktu. Yang sebelum ni tak puasa, puasa Yang sebelum ni lidah tak pernah dibasahi dengan zikrullah, basahlah dengan zikrullah. Yang sebelum ni tak pernah baca Quran, bacalah Al-Quran. Yang sebelum ini tak pernah mohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala kepada Allah taala ya eh? Ber mohonlah keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala bertaubat atas perbuatan-perbuatan kita sekarang ni Allah kutuk ayat kita cantik aja betul tak Allah tutup aib kita atas dosa-dosa kita yang lalu. Apa yang perlu kita lakukan? Mintalah keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang saya sebutkan tadi awalan pembalasan yang boleh dijadikan kebahagiaan dan kesensaraan. Yang kesensaraan itulah yang disebutkan azab-azab kubur. Yang dikatakan azab itu pasti ada. Sudah pasti ada. Himpitan kubur, adanya ular daripada sujaul daripada adanya ular yang Allah kirimkan daripada neraka sujaul akra dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan Allah akan melemparkan 99 ekor ular naga yang disebut sujaul akra di dalam lubang kubur orang kafir adakah bila mana kita mendengar hadis ini eh kita terlepas daripada azab itu terlepas tak tidak kita tidak akan terlepas juga atas perbuatan-perbuatan dosa-dosa kita ketika di dunia ini. Kenapa? Kita di dunia ini engkar perintah Allah, makan harta anak yatim, betul? Eh, tak kira rembat aja halal ke haram ke, asalkan perut aku kenyang, asalkan apa semua yang aku dapat. Nah, ingatlah azab Allah itu ada. Dan ketahuilah kebahagiaan itu dilapangkan kubur kita dijadikan salah satu taman-taman syurga pun yang diberikan ataupun disebutkan sebagai awalan pembalasan kebahagiaan kenapa saya katakan begitu nah ada dua golongan nah, saya sebut golongan lah sikit-sikit lagi right. ada dua golongan golongan yang berbahagia minta dihidupkan kembali golongan yang menyesal minta dihidupkan kembali yang kita sering kali dengar nah golongan yang menyesal minta dihidupkan kembali betul tak ya rab hidupkanlah kami kembali kami menyesal atas perbuatan kami dosa-dosa kami ketika hidup nah kami nak bersedekah nah, Pemintaannya permintaan dia tu kata Allah dah terlambat sewaktu so, kau hidup telah banyak peringatan telah diberikan Buat kau dalam erti kata bahasa kita lah Nak, nak faham Kata Allah dah terlambat Sewaktu kita hidup banyak peringatan Yang telah diberikan nah, Tiada walaupun air mata berdarah sekalipun Dalam bahasa kita Tak akan dihidupkan kita kembali Nah, rasakanlah azab kubur, siksaan kubur atas perbuatan engkau ketika dunia. Yang disebutkan manusia yang berbahagia itu, yang minta dihidupkan kembali, bila mana dua malaikat ma ini datang mendampingi si mati itu. Dia dapat menjawab soalan-soalan yang dikemukakan oleh dua malaikat. Ma kita dah tahu dah soalan-soalan tu betul tak? Jawapan pun kita dah tahu dah. Tak perlu kita hidup ni kita study eh kita study kan tiap-tiap malam tiap-tiap pagi tak perlu tak perlu eh tiba-tiba tengok kau buat apa tu? Aku tengah study ni. Study apa? Soalan-soalan malaikat. Nanti kan sekejap lagi aku mati ke susah nak jawab. Tak perlu. Tak perlu study. Dia berdasarkan pada amalan-amalan kita. Perbuatan baik kita. Mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu ta'ala Seperti mana Nabi SAW, tiga perkara yang dibawa oleh si mati. Apa dia para jemaah sekalian? Sedekah jariah. Ilmu yang, ilmu yang bermanfaat. Dan doa anak yang soleh dan soleha. Selain tu apa dia? Al-Quran yang kita baca yang akan menemani kita dan Al-Quran itu, akan berkata kepada kita jangan kuatir, jangan takut aku akan menemani engkau sehingga hari kebangkitan, sehingga hari kiamat nah, bila mana manusia itu atau si mati itu dapat menjawab soalan-soalan yang dikemukakan oleh dua malaikat ma itu dan dikatakan malaikat ma itu dan dibawalah ia ke neraka dan menunjukkan inilah tempat engkau dan tempat engkau telah digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala syurga buat engkau. Nah, dan apa yang dikatakan oleh si mati itu eh? izinkanlah aku kembali untuk menemui saudara maraku untuk aku memberitahu kepadanya atas nikmat-nikmat yang aku perolehi kata dua ma'alaikat itu tetapkanlah di pembaringan kamu tidurlah kamu seperti mana tidurnya pengantin di malam pertama bukan malam pertama pengantin dekat dunia ni Hu uh, yang di luar jangkauan kita betapa lazatnya keadaannya. Nah dan saat itulah yang disebutkan manusia yang bergembira yang berbahagia minta dihidupkan kami nak bagi tahu sahaja kak saudara mara dia yang hidup kat dunia atas apa yang dikuahi tapi kata malaikat tetaplah di pembaringan kamu begitulah para jemaah sekalian peringatan buat saya juga dan kita semua dalam keadaan kematian itu bila-bila masa kita tinggal berbaki beberapa hari lagi nak habis Ramadan ni betul tak? tingkatkanlah amalan kita anggaplah ini adalah Ramadan yang terakhir buat kita anggapkan juga malam ini adalah malam Ramadan yang terakhir buat kita nah, yang sesungguhnya nah, mungkin malam ini ke malam laylatul Qadar nah, dan berusahalah mendapat dan berusahalah menjadi yang terbaik nah di luar Ramadan nanti kita seperti di dalam Ramadan kenapa para jemaah saya cakap macam tu di dalam bulan Ramadan kita beramai-ramai solat berjemaah betul kita tergesa-gesa datang solat berjemaah kita baca Quran kita bangun di tengah malam nah bila mana habis saja bulan Ramadan kita seperti mana di luar Ramadan Nah, begitu juga yang saya nak sebutkan Orang yang mengerjakan haji dan umrah Dia pulang saja dia mendapat haji yang mabrur Habis saja menaikkan haji dan umrah itu Dia dapat haji yang mabrur Umrah yang mabrur Begitulah juga kita dapat keberkatan Manfaat di bulan Ramadan Kita menjadi manusia yang terbaik Wallahu Wallahu'alam eh, Sekadar itu saja Saya akhiri tazkirah ini Dengan tasbih kifar dan surah wal-as Subhanakallah bihamdika Ashadu Allah Ashadu Allah Ashadu Allah السلام عليكم ورحمه الله وبركاته